Ah, Dah lepas tu cantik lah tu Fulton, eh. apa ni, Fulton Sun, apa, Sun Frontier. Fulton Without Border. Semua semua jenis apa, semua jenis game, type game, com control ke, apa ni, Clock Dagger ke, Bounty Hunter, semua main Fulton lagi, tak ada lain lah. Tapi patut kalau main call control, kalau Fulton, patut ada delay lah siapa yang kena Fulton kan. Betul lah. Dia cuba respawn dulu. There's no point in Fulton lah. For com control. Mana penalti lah. Cuma kalau ada penalti, kalau kena Fulton je penalti 5 second, 10 second. Itulah FOB ada penalti kalau mati. Oh, itu kalau feel tu banyak. If you defend and you mati, penalty kan? 10 second lah. Baru boleh spawn. Not instant. Around 10 second. You lose the soldier. Oh, lose soldier tu? Dia soldier you're using. Oops, sniper. Aku dah nampak dah lag ni sebab bila aku pakai apa. Bila aku equip camo lambat naik. Dua walker tu. Tak boleh tag. Alah. Hey, shit. From behind, from behind, okay. Stop and lag. Aku nak nampak apa ni, slick grenade gapung kat berdari. Tengok lah, aku nampak gapung berdari, pasti lagi dispos. Eh, dia pengsan dulu. Faizu. Eh, shit. I stand first, then got shot. Faizu, there's another one in front of you. Eh? Wow, so many enemies. Oh, ramai ramai. Ah,
ke sini. Oh, belum ada. Hai, mana dia? Beruang ni ayu kau kan. Baik, baik saya akan enemy. Oh. Oh, yeah, side the bridge. Sniper. Sat. Oh, rati. Oh, ada dua sniper. Oh. Shit. Oh, on your base. Hahaha. Mana yang lain lah, ada enemy team tak nampak pun. Cik, tak ada spawn lah tu. Dia freeze je lah. Kalau orang lain host, kita lalu kena kan. So ini yang lalu kena. Ini Faizu host. Haa, ambil orang luar yang kena pula. Yang tak kena pun mungkin apa ni, action player macam ni. Bom. Sun. Stay there, please. Oh. Hila.
Asal mata tiba-tiba pensan. Kepala semua orang. Dia pelan. Aku ni. Saya cuba buang ke pelan. And he apa? Stand back up. Oh mati kan? Matu mati kan? Oh banyak genet lah buang. Oh dapat dua. Oh 7 bounty. 7 bounty you. Paizu sibuk kau. Yo, ah, finally. Hey, tiba-tiba aku tidur ni apa hal? Tiba-tiba aku tidur. Hey, matu ni lari tak langkat pun. Tiba-tiba aku tidur. Ah, matu. Pengsan. Dekat ni motor motor enemy dah shit lah tak ke ni ada stun gini mana motor motor balik motor punya dia mana air pergi tu baik ada orang lalu belakang tu pergi berapa ah. Ada orang pergi di situ. Dua orang. Balik kat Sakuya. Oh, bon. Jom, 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 jom. Oh, semua nak kejar Sakuya. Alamak, jauh lah. Eh, laju lari. Sampai hutan setan pula. Tak boleh spawn lah. Hantu kau baju. Aku baru nak muka ni. Aduh. Ya pasti. Ya pasti. Ah, ni. Lawa ada ni. Dua setengah legenda. Dia tak dapat SP aku ni semacam je ni.